Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa di MITC Melaka. Di bumi Melaka, tempat bersejarah, empanya masyhur tersohor. Islam Gemilang menelusuri jalur Gemilang, ekspo perdagangan dan pelancongan. Islam antara bangsa. Ini satu cadangan, maknanya musuh kita yang nombor satu, musuh negara kita. Musuh nombor satu, dadah lah. Dengan apa semua ni, kita kena kempen anak kita, akhlak anak kita, rosak akhlak, rosak negara. Tunggu hilang, kasih hilang, besi hilang, kereta hilang, curi jual beli dadah. Bukan tekat curi, dia